Episode ke-7, Darah Keturunan, Pengakuan dan Pilihan. Pagi itu rumah Banglo berkilau seperti biasa, tetapi di dalamnya ada ketegangan yang tidak dapat disembunyikan. Mariam baru selesai menamatkan panggilan dengan peguam dan melangkah ke dapur dengan muka tegang, tidak menyadari bahwa Puan Siti Nur berdiri di lorong ruang rumah, telinga menempel pada kayu pintu. Perbualan tentang draft wasiat, tentang cadangan memindahkan sebahagian besar harta kepada putri, bergema di telinganya seperti petir yang menunggu masa untuk meletup. Puan Siti mengikut dari belakang, hati dipenuhi curiga, dan melihat dari celah pintu ketika 3 wanita pembantu rumah itu duduk di meja dapur, merancang dengan suara yang sudah lama dipenuhi rahasia. Puan Siti bergegas keluar rumah menuju ke pejabat suaminya, Datuk Harun bersama pemandu pribadi tanpa berkata sepatah pun. Malam itu, pagar rumah itu diserbu oleh langkah-langkah rasmi. Kereta polis berhenti, peguam keluarga turun dengan muka tegang, pengawal pribadi berdiri seperti tiang. Datuk Harun muncul dengan langkah berat, Puan Siti di sisinya seperti wanita yang baru disergah badai. Tangkap mereka, suaranya memecah hening malam. Tangkap mereka yang bersekongkol untuk merampas harta keluarga saya. Rohana, Mariam dan Zainab ditangkap di dapur yang sama tempat mereka pernah merancang 25 tahun lalu. Tangisan, jeritan, dan penafian memenuhi ruang. Puan Siti yang hampir histeria menjerit meminta nama sebenar putri sambil melangkah untuk menggunakan kekerasan fisikal. Pembantu-pembantu rumah itu ketakutan, mulut terkunci. Untuk mengelakkan mereka dipukul oleh Puan Siti, polis segera membawa mereka ke balai, dan di bilik siasatan yang dingin seorang pegawai memberi tawaran yang dingin juga. Jika mereka menceritakan kebenaran, hukuman mungkin diringankan. Di bawah lampu yang berkelip, 3 wanita itu akhirnya membuka mulut. Suara mereka berganti-ganti, patah, penuh penyesalan. Rohana memulakan pengakuan dengan suara yang hampir putus. Malam itu, ketika bayi menangis di rumah Datuk Harun, mereka bertindak atas rasa marah dan peluang. Mereka menukar bayi. Mereka meletakkan anak Datuk Harun di kampung dan menyerahkan bayi Mbun kepada keluarga bandar. Mereka mengaku melakukan semuanya karena dendam yang lama, karena kemiskinan yang menggerogoti maruah, karena angan-angan bahwa orang kaya harus merasai kehilangan yang sama seperti mereka. Mari mengaku bahwa dia yang mengatur dokumen palsu. Zainab menangis, berkata dia hanya mengikut karena takut kehilangan kerja. Kata-kata itu seperti pisau yang menghiris daging sendiri. Berita pengakuan itu sampai ke telinga Datuk Harun dan Puan Siti seperti hujan asid. Mereka dipanggil ke bilik siasatan untuk mendengar sendiri. Ketika pintu dibuka dan nama Dr. Siti Aminah disebut, wajah Datuk Harun berubah keras. Puan Siti rebah, tangannya menutup mulut, suaranya hilang. Pegawai penyiasat menyebut nama yang selama ini menjadi bayang, Dr. Siti Aminah. Datuk Harun menumbuk meja, suaranya pecah. Kamu rampas anak aku, kamu hancurkan hidupnya. Puan Siti meraung, menuntut jawaban, menuntut anaknya kembali. Polis menahan Rohana, Mariam dan Zainab. Mereka direman, disoal siasat, dan akhirnya didakwa atas beberapa pertuduhan. Pemalsuan dokumen, penculikan bayi, dan konspirasi. Umur mereka yang hampir separuh abad menjadi faktor yang melembutkan hukuman. Mahkamah mengambil kira pengakuan penuh dan penyesalan mereka. Hukuman penjara menanti. Selepas mendapat berita yang mengejutkan itu, Siti Aminah bergegas pulang ke Sungai Merah. Jalan-jalan kampung yang pernah menjadi taman permainan kini tampak lebih sempit, lebih sunyi. Dari mulut orang kampung dia mendapat berita yang menekan dada. Embun, wanita yang selama ini dia panggil ibu walau tanpa ikatan darah yang sebenar, sedang sakit tenat di rumah majikannya. Tanpa berlengah, Siti Aminah bergegas ke rumah itu. Bilik kecil di hujung banglo itu berbau badan sabun. Embun terbaring di katil besi, kulitnya kering, nafasnya seperti tali yang hampir putus. Ketika Siti Aminah masuk, mata Embun terbuka perlahan,
menatap wajah yang pernah ditinggalkannya. Suara embun seperti angin yang lemah. Anak, Aminah, maafkan mak. Mak berdosa. Mak tukar bayi itu. Mereka bayar mak dengan uang. Mak pikir itu jalan hidup. Kata-kata itu keluar dengan susah payah. Setiap suku kata membawa beban 25 tahun. Siti Aminah duduk di sisi katil, menggenggam tangan yang kurus itu. Di dalam dadanya ada ribut, marah, sedih, rindu, dan satu kelegaan yang aneh karena akhirnya kebenaran muncul. Embun menunduk, air mata mengalir seperti hujan yang lama ditahan. Maafkan mak kerana tidak membesarkan kau. Maafkan mak kerana biarkan kau jadi budak kampung yang terbiar. Embun menarik nafas panjang, menutup mata, dan dengan tenang melepaskan satu nafas terakhir. Di situ, di bilik kecil yang dipenuhi bau ubat, Embun pergi meninggalkan dunia dengan kata maaf di bibir. Tangisan Siti Aminah pecah seperti bendungan yang runtuh. Dia memeluk tubuh Embun, merasakan kehangatan yang tinggal seketika sebelum lenyap. Dia memaafkan Embun, bukan kerana mudah, tetapi kerana hatinya memilih belas kasihan sebagai jalan. Mak, saya maafkan mak, bisiknya, suaranya patah. Orang kampung datang menziarahi, ada yang menunduk, ada yang menangis. Peristiwa itu menjadi penutup satu bab yang pahit. Setelah pengebumian, pilihan menunggu Siti Aminah. Rumah banglo itu menawarkan segala yang pernah menjadi mimpi. Nama, kedudukan, kemudahan. Namun di dalam rumah itu juga tersimpan bayang-bayang yang menimbulkan rasa janggal. Cara Dato Harun dan Puan Siti masih melayan pembantu rumah mereka dengan nada menindas. Cara kemewahan menutup kekosongan yang tidak dapat diisi. Di sisi lain, di rumah sederhana Cigu Alimah, kasih sayang yang konsisten telah lama disemai. Meja kecil yang penuh buku, rak yang berisi nota-nota, suara lembut yang selalu menasihati. Semua itu adalah akar yang menumbuhkan Siti Aminah sejak kecil. Dia memilih akar itu. Siti Aminah kembali ke rumah ibu angkatnya. Bukan kerana menolak darah keturunannya, tetapi kerana di situ hatinya merasa selamat. Jika bukan kerana ibu angkatnya itu, dia mungkin masih menjadi anak terbiar di kampung. Kerana wanita itulah dia kini menjadi seorang doktor. Cigu Alimah menyambutnya dengan pelukan yang tidak canggung, dengan air mata yang tulus. Di rumah itu Siti Aminah menangis, merawat luka, dan mula menyusun semula identiti yang baru ditemui. Dia mengakui Dato Harun dan Puan Siti sebagai ibu bapa kandungnya. Dia melawat mereka pada waktu terluang jika tiada kelas. Menghormati ikatan darah yang baru ditemui, tetapi dia tidak merasa selesa tinggal di bawah bumbung yang penuh sejarah itu. Putri pula yang darah keturunannya dari kampung masih kekal di Banglo. Kehidupan mewah dan dimanja adalah kebiasaan yang sukar ditinggalkan. Dia tidak melarikan diri jauh. Dia tidak mau menambah luka pada keluarga yang kini hancur. Namun sesuatu dalam dirinya berubah. Putri mula menjauhkan diri dari kemewahan yang selama ini menjadi topeng. Dia sering duduk di tepi tingkap, menatap taman yang pernah menjadi buaian, dan memikirkan akar yang baru diketahuinya. Rohana, Maryam dan Zainab menjalani hukuman yang pendek tetapi berat. Mereka kehilangan pekerjaan, reputasi, dan tempat di kampung. Mereka menjadi bayang-bayang yang berjalan, menanggung penyesalan setiap hari. Kadang-kadang Putri datang menjenguk, duduk di luar jeriji, dan mereka bercakap tentang masa lalu, tentang kesilapan, tentang bagaimana dendam boleh menjerat hati. Maafkan kami, Putri, kami pikir kami membalas dendam, tapi kami hanya hancurkan hidupmu, kata mereka. Putri tidak mudah memaafkan, tetapi dia juga tidak mau hidup dengan kebencian. Hubungan mereka menjadi rumit, ada kasih, ada luka, ada tanggung jawab yang tidak mudah dipulihkan. Dato Harun dan Puan Siti, yang selama ini hidup dalam iman dan kuasa, kini belajar menanggung penyesalan. Mereka coba menebus dengan memberi sokongan kepada Dr. Siti Aminah, membiayai pengajian lanjutnya dalam bidang doktor falsafah, menawarkan ruang di rumah bila perlu,
meminta maaf dengan cara yang dipelajari lewat. Puan Siti sering termenung, memegang gambar lama, menyesali masa yang hilang. Dato Harun, yang selama ini tegas di pentas politik, kini sering sunyi di bilik kerjanya, memikirkan bagaimana kuasa tidak mampu membeli masa yang telah berlalu. Dokter Siti Aminah duduk di serambi rumah Ciku Alimah, melihat taman yang pernah menjadi buayan, merasakan angin petang. Dia tahu jalan ke hadapan panjang dan berliku. Rohana, wanita yang bertanggung jawab menukar bayi yang dilahirkan di banglo ke kampung, duduk di selnya, menutup mata dan berdoa setiap malam, berharap agar suatu hari dia diberi peluang untuk menebus. Rahasia yang terbongkar telah merobek hidup banyak orang. Ada yang kehilangan, ada yang mendapat peluang untuk menebus. Di antara semua itu, satu perkara jelas. Masa tidak boleh diundur, tetapi manusia masih boleh memilih untuk memaafkan, untuk memperbaiki, dan untuk membina semula. Walau perlahan, walau dengan luka yang masih berdarah. Bersambung ke episode yang akan datang.